Marat. Bot nasang kuno di. Ningkan jal. Berempat tuh. Ada. Ada caculuk nair ada. Kurang lalem. Orang kurang lalem. Belum sejam kepi ya. Titik orang sejam kepi. Marat ya dia mak. Jadi bang apa nale? Tau saya jelas. Apa? Siapa ngecek ini? Enggak lah niat sendi, enggak tanda aja. Mana kamu ngedi? Mulai fit. Wait. Ah. Tepat dah lalai mak latung aneh bong yo. Tak lah, lah bolo kau tu. Aduh, rebek dek. Aduh, aduh ya. Aduh, aduh dikitung ya. Aduh. Jangan kau. Ada. Mengandung dikitung sih. Aduh, lah. Sabuk, boy. Sabuk. Sabuk apa? Lah. Sabuk, Vic. Sabuk, Vic. Aduh, dia ya. Lah, Vic, sabuk, Vic. Pak boleh, Vic. Pak boleh, Vic. Pabuli yo. Iki ana meneh pabuli yang nyoba o. Nyoba kapan? Ning ngandung yo lah jira. Lah pabuli marah pabuli sih. Jo. 6. Paling cukup paling ano lele. Kalau epak lah sih. Udah dek. Kontade lah dek yo. Becek bolan-bolan mari. Ada dek. Lu, dek. Ayo. Ya, gua uncak ya. Gua. Ya, dinak dek. Saya lakukan siapa lagi masih mula gila dek. Mikir ya, tengah bunyi yang gua langsung ke dalam mana kecil lah. Aduh, keker boleh dek. Kau buang di tengah boleh. Curonaris sah. Dek, mungkin sekarang dek saya pelampu daun-daun dek. Tengok tulen dek ya. Tulen dek, awas dek. Tulen. Bapak nak Vicky. Iya. Bayi tulen tak datang bapak nak Vicky. Iya. Najar, lo najar lo, jar betul lo kan najar. Boleh sama jari ya, lakoni lah cu. Tidak ini yang. Para 6-6 kok 2 on saya netungi bongi oh. Ada tak bisa jo, target sama lo, tidak sama lo boleh. Ngir. Ya. Ayera tak ironing. Dek, adek gina dek. Palat berojak. Jadi nak dek. Aduh, lele. Dah. Gira. Ya. Piro jal. Tung jal. Di mara di saran lu di. Pusat lo koreng. Lu di mara dek. Cami ler. Tabuk kirak kona dek. Bosan kuna. Yo. Buk. Siapa ni? Pak Ado. Pucat lepek tapi uri yo. Ini tapi pucat lepek kok. Ada burung sana. Mara tilindek. Kena ingat cilin juga lah. Ya, terbok. Kalau dek. Kalau lo cuba tu. Sila. Ini tak kau mangan ni. Jadi. Tuh. Tadi. Jadi tengok ke bentuk lah. Di mana? Allah ini. Berapa kik lah jalan? Yang ini kali di sudak.
Kau dah loncat lah. Tak bisa, cak beli boleh lah. Marah tu Lian. Bajar berempah nah. Yo. Udah dek. Anu lu, tengah kursa lu. Edina ya. Cek pinggir aja dia, nah di tengah nali sudik. Ya tekuk pinggir aja, eh. Coba nggak, boh. Cek tekuk aja deh, ya tekuk pinggir. Nah, ya dok. Yo, coba lah gelura, nggak kening gua nala. Boleh be. Waduh ya. Kan? Kan cepat. Cepat lah su. Kento ah. Ya paling kenyang kok bener nabe. Paling kenyang. Tak boleh buhi. Malah dua lagi lo berempat. Kalau bila. 12 saya. Ibu kau 12. Iya, banjirat kau. Aduh. Orang tung. Orang tung. Ya. Orang tung. Tepat sabolo lah sal. Cikai buru ningtung. Orang tung ki gelo buat nak ajak teloan. Gelo beluk lah saya. Allah. Beluk orang duon jangan kau. Kita tak tung ya, mara. Ajar lah kening lah. Pula. Ora di sini ke ini. Tengku mek 11. Ya. Iki nasi kene buang fik. Buang yo raju rajal. Enggak. Padu fik bunci yo, bu. Oh, di mana fik? Aduh. Tengku mek 11 jera bitong lah. Ini tetap apa? Tetap apa? Jabu. Di mana tetap ya dia nak lu, Mas? Mana bakal nak? Itu tetap dia. Bu nak bocor kamu, Jong. Oh, idik. Wah, idik. Jadi lu. Lu mardi. Jera-jera aja lu. Bu segini tak boleh jadi. Lo. Pak lema. Petok. Jadi petok belu. Sangat sapolo 11. Mun boloi. Ini embun enggak ora. Dua ada. Tepat kan dia. Abetong. Pas rawa. Begini gini kalang kok yang kok kok eh kuring aja. Ada. Dua. Kok mana dia lajo? Ketong bik, kok tong ngafik, enggak mau bumalarat tuh,
Kan salban air angket lampik sal. Kok gelap bisa doan.